NC7 27 Mei 2015, laporan komprehensif 30 minit bersama saya Fazila Hani Harun. Antara paparan utama penguat kuasa ada kaitan dengan penemuan kubur pelarian di sempadan negara diburu. Juga cubaan larikan kanak-kanak di Kelantan dan Terengganu bukan kes culik. Dan tiga termasuk dua anggota tentera maut. Assalamualaikum. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar tidak menolak kemungkinan penguat kuasa termasuk anggota polis mempunyai kaitan dengan penemuan 139 kubur di Bukit Wang Burma, Wang Kelian, Perlis Sabtu lalu. Dan pihaknya kini sedang melakukan siasatan rapi untuk memburu mereka yang terlibat dalam jenayah.